Jumlah kutipan zakat di Pahang bagi tahun lalu meningkat sebanyak 8% atau RM10.5 juta, iaitu RM142 juta berbanding RM131.5 juta bagi tahun 2018. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang, Tengku Mahkota Tengku Hassanal Ibrahim Alam Shah Ibni Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bertitah, ini berikutan peningkatan jumlah pembayar zakat daripada kalangan individu dan badan korporat, iaitu sebanyak 4.6%. Titah baginda, bilangan pembayar zakat meningkat daripada 85,810 pada 2018 kepada 89,728 orang pada tahun lalu. Baginda bertitah demikian dalam satu kenyataan media sempena Majlis Serahan Zakat Badan Korporat di Istana Abdul Aziz di sini hari ini. Pada majlis itu, MUIB menerima serahan zakat perniagaan daripada 10 agensi korporat dengan nilai keseluruhan RM9.44 juta.